Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Hari ini kita akan mempelajari bab tujuh Membina Kesejahteraan Negara Sejarah Tingkatan 5 KSSM. Topik yang akan ditumpukan pada hari ini ialah 7.2 Dasar Pendidikan Kebangsaan. Latar belakang dasar pendidikan kebangsaan Laporan Rahman Talib Kajian Aminuddin Baki Laporan Jawatan Kuasa Kabinet Falsafah Pendidikan Akta Pendidikan 1996 Latar belakang dasar pendidikan kebangsaan Dasar pendidikan kebangsaan dibentuk untuk memupuk perpaduan kaum Dasar ini dilaksanakan melalui penyata jawatan kuasa pelajaran 1956 atau dikenali sebagai penyata Razak 1956 dan dimaktubkan dalam ordinan pelajaran 1957. Semua dasar pendidikan yang terdapat sebelum ini disemak semula pada tahun 1960 yang menghasilkan laporan Rahman Talib dan laporan jawatan kuasa Kabinet 1979. Laporan Rahman Talib Jawatan kuasa ini dipengerusikan oleh Abdul Rahman Talib pada tahun 1960 untuk menyemak semula dan mengukuhkan penyata jawatan kuasa pelajaran 1956. Laporan jawatan kuasa ini menjadi asas penggubalan Akta Pelajaran 1961 dan penyemakan dasar pendidikan kebangsaan seterusnya. Laporan Rahman Talib masih mengekalkan teras sistem pendidikan kebangsaan untuk memupuk perpaduan dan integrasi. Antara yang dikekalkan ialah menjadikan bahasa Melayu sebagai bahasa pengantar pada semua peringkat pendidikan. Penggunaan bahasa yang seragam dapat mewujudkan perpaduan. Mengadakan kurik kurikulum yang sama dan berorientasikan negara kita bagi semua jenis sekolah. Kurikulum yang berorientasikan negara mewujudkan perasaan cinta akan negara. Laporan Rahman Talib mencadangkan beberapa cadangan tambahan kepada penyata jawatan kuasa pelajaran 1956. Cadangan tambahan ini bertujuan memperkukuh semangat kekitaan dan kebersamaan dalam kalangan murid pelbagai kaum ke arah perpaduan. Antara cadangannya ialah penekanan kepada mata pelajaran sejarah untuk menanam perasaan cinta dan kesetiaan terhadap negara. Mewajibkan mata pelajaran tata rakyat untuk membentuk sikap toleransi, bekerjasama dan persefahaman antara kaum. Kajian Aminuddin Bakim Laporan Rahman Talib kemudian dibuat penambahbaikan dan dilaksanakan sepenuhnya melalui kajian Aminuddin Baki iaitu memperkenalkan sistem persekolahan aneka jurusan untuk menampung pelajar yang gagal memasuki sekolah menengah akademik. Memperkenalkan kursus kemahiran untuk melahirkan tenaga kerja mahir yang melibatkan pelbagai kaum serta persediaan memenuhi permintaan pasaran kerja mewujudkan sekolah kebangsaan yang menggabungkan semua kaum untuk memupuk perpaduan laporan jawatan kuasa kabinet jawatan kuasa kabinet ditubuhkan pada bulan September 1974 Fungsi jawatan kuasa ini adalah untuk mengkaji semula pelaksanaan sistem pelajaran kebangsaan. Laporan jawatan kuasa kabinet diumumkan oleh Menteri Pelajaran pada tahun 1979. Antara kandungan laporan jawatan kuasa kabinet yang mempunyai matlamat bagi memperpukuh perpaduan termasuklah seperti berikut. Satu, bahasa Melayu sebagai bahasa perpaduan dijadikan mata pelajaran wajib dalam peperiksaan awam. 2. Penegasan pendidikan kerohanian melalui mata pelajaran seperti pendidikan Islam dan pendidikan moral. 3. Penekanan terhadap aktiviti co-curriculum yang melibatkan semua kaum seperti unit beruniform, sukan dan permainan serta persatuan. Hasil daripada laporan jawatan kuasa ini menghasilkan kurikulum baru sekolah rendah atau KBSR yang diperkenalkan pada tahun 1982. Kurikulum baru sekolah menengah atau KBSM dan falsafah pendidikan negara pula digubal pada tahun 1988. Falsafah Pendidikan Kebangsaan. Falsafah Pendidikan Negara atau FPN digubal pada tahun 1988 untuk memperteguh hala tuju dan matlamat pendidikan negara ke arah perpaduan. Falsafah Pendidikan Negara ditukar kepada Falsafah Pendidikan Kebangsaan pada tahun 1996. Wacafah ini menekankan pendidikan yang menyeluruh dan bersepadu bagi membentuk pelajar yang seimbang dari segi jasmani, emosi, rohani dan juga intelek. Akta Pendidikan 1996 Kedudukan bahasa kebangsaan diperkukuh dengan memperuntukkannya sebagai bahasa pengantar utama dalam sistem pendidikan kebangsaan melalui Akta Pendidikan 1996. Kedudukan ini diperkuat lagi dengan menjadikan bahasa tersebut sebagai mata pelajaran yang wajib diajarkan di semua sekolah dan institusi pendidikan. Institusi pendidikan swasta pula dikehendaki mengadakan pengajaran bahasa kebangsaan, pengajian Malaysia dan pendidikan Islam atau moral untuk memupuk semangat cinta akan negara serta nilai murni. Kesimpulannya, pelaksanaan sistem pendidikan di negara kita berdasarkan Dasar Pendidikan Kebangsaan, Laporan Rahman Talib, Laporan Jawatan Kuasa Kabinet, Falsafah Pendidikan Kebangsaan dan Akta Pendidikan 1996. Dasar ini digubal untuk mencapai matlamat masyarakat yang bersatu padu. Pelaksanaan ini juga bertujuan meneruskan dan memperkukuh dasar pendidikan kebangsaan. Sebagai rakyat Malaysia, kita perlu menghargai, menyokong serta memberikan komitmen terhadap kepentingan pendidikan bagi mengukuhkan perpaduan kaum dan integrasi nasional. Baiklah para pelajar, cuba lihat soalan yang diberikan. Soalannya ialah bagaimanakah Insan yang berakhlak mulia dan berilmu pengetahuan dapat menyumbang ke arah keharmonian negara dan perpaduan kaum. Pelajar-pelajar boleh berbincang dengan guru sejarah untuk menyelesaikan soalan tersebut. Sekian sahaja. Terima kasih atas sokongan anda.